السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور بكتابك أبصارنا، واشرح به صدورنا، واستعمل به أبداننا، وأطلق به ألسنتنا، وقوي به جناننا، وأسرع به فهمنا، وقوي به عزمنا بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والحمد لله رب العالمين. أما بعد، الحمد لله ya, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi kita dipertemukan di alam maya ini untuk kita sama-sama bertadarus Al-Quran Al-Karim, mendengar bacaan-bacaan daripada saudara-saudara kita mengikut qiraat Hamzah, riwayat Khalaf dan Khallat. Program yang dianjurkan oleh RH Qiraat Center di bawah Datin. Semoga kita semua mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ucapkan terima kasihlah khususnya kepada Datin dan juga tim RH Qiraat Center yang bantu untuk melancarkan lagi pengajian kita setiap hari Selasa petang 5 suku lebih kurang sampai 6:30 petang. Dan saya ucapkan selamat datang kepada semua yang ikuti secara langsung di Zoom dan juga mungkin ada di Facebook ataupun ikuti rakaman nanti di YouTube. Baik, pada petang ini kita ada pembaca-pembaca yang telah ditentukan untuk membaca mula daripada ayat 203 hingga ke ayat 228. Okey, seramai sebanyak 26 ayat keseluruhannya. Ada yang satu ayat, ada yang baca dua ayat. Jadi insyaAllah ya, kita sama-sama ikuti dan daripada situ kita bincang beberapa hukum. Sebelum daripada tu agak agak berbeza daripada yang biasa, Ustaz kita tak mulakan dengan bacaan. Ustaz mulakan dengan kuis dulu. Dah boleh ke mula dengan kuis? Berapa orang dah masuk? Sebabnya kita tanya maknanya itu kelebihan orang yang masuk awal kan? Boleh, Ustaz. Boleh ya? Sebab nanti soalan Ustaz berkaitan dengan apa yang akan dibaca. Jadi kalau dah baca dulu baru tanya, jadi dah tahu jawapan. Jadi kita tanya dulu ya, kita tanya dulu. Ada dua soalan kuis untuk tuan-tuan dan puan-puan, rezeki tuan-tuan dan puan-puan melalui soalan kuis ini ada infak daripada RH Qiraat Center kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Ada dua soalan sahaja ya. Siapa yang nak cuba menjawab angkat tangan. Yang nak cuba dengar orang jawab pun boleh perhatikanlah. Okey. Baik, soalan yang pertama berbunyi, jelaskan yang kena baca ayat ini tak boleh jawab. Yang kena baca ayat ini tak boleh jawab. Okey, ini bagi pada yang tak baca. Yang tak baca ayat ini dia dah tahulah tu. Okey, soalannya ialah jelaskan cara nak wakaf pada kalimah ini berserta terangkan sebabnya. Silakan siapa nak cuba jawab, dan Kak Lina tengoklah siapa yang angkat tangan dulu. Angkat tangan kalau nak jawab. Kalau nak jawab silakan angkat tangan. Ini daripada ayat 228 surah. Tak Hamzah jam hari dan angkat tangan. Buka video dengan buka jam surah. Hari. Cubalah ya. Boleh. Assalamualaikum. Hamzah ibdal kepada ya.
Hamzah ibdal. Ibdal tu maknanya tukar lah kan? Tukar ya. Kepada huruf ya. Ya. Kalau tukar kepada huruf ya, bunyinya macam mana? Kuru-i. Kuru-i. Panjanglah i-nya. I-nya tak panjang. Dua i. Dua harakat je. Dua harakat. Jadi Hamzah tu tukar jadi ya. Kalau Hamzah tukar jadi ya, bermakna qaf, ra, waw, ya. Dan nak macam bunyi Korea pula ni. Qaf, ra, waw, ya. Qaf, ra, waw, ya. Kan? Yeah. Betul eh? Kalau tukar Hamzah jadi ya. Mana selepas waw tu ada ya. Kuruwi. Gitu kan? Kuruwi. Ya, yeah, betul ke? Saya cuba je. Kalau jawapan itu tak tepat. Ha? Tak tepat lagi. Ha. Okey, tak apa. Terima kasih kerana mencuba. Nanti kita dengar apa jawapan sebenarnya. Ada nampak wah, Kak Siti eh. Kak Siti Mariam. Ha, Kak Siti Mariam. Ha, betul Kak Siti Mariam. Dia sini bila Hamzah di akhir kalimah dia balik bawah dan sebelumnya tu ada mat. Dia kalau wakaf pada kalimah ni dia ada lima wajah bacaan. Okay. Betul ke Ustaz? Nak jawab dulu. Nanti Ustaz komen lepas ni. Jawab dulu. Pertama kita ibdalkan Hamzah tu kepada alif dua harakat. Yang kedua, ibdal kepada alif empat harakat. Dan ketiga, kita ibdalkan kepada alif enam harakat. Yang kelima, yang keempat, kita tasihkan berserta raum dan mat itu enam harakat. Yang kelima, tasih berserta raum, mat itu dua harakat. Lima wajah lah semuanya. Ya, yeah. Ya tak? Kak Lina suka. Kak Lina nak tahu. Okey, percubaan yang baik. Tapi belum tepat lagi jawapan tu. Belum tepat lagi. Okay. Kena cuba lagi nak usah nampak Kak Nur Aisyah. Okey, terima kasih Kak Siti ya. Terima kasih. Okay, kita dengar pula jawapan. Kita dah ada dua bentuk jawapan. Nanti kita akan ulas satu-satu. Kenapa yang Kak Siti tak betul, kenapa yang tadi tak betul? Kak Nur Aisyah, usah nampak Kak Nur Aisyah. Yang angkat tangan. Kita cuba Ustaz. Okey, kita Hamzah berada di akhir kalimah. Lepas tu berbaris depan dia huruf waw mad. Kita ibdal Hamzah kepada waw. Lepas tu kita matikan dia. Baca kuru dua harakat. Matikan Hamzah. Kita dah ibdal Hamzah kepada waw, jadi bila kita baca, lepas tu kita matikan. Waw tu memang dah matikan, jadi kita baca jadi kuru dua harakat. Oh, jadi dua harakat. Kuru. Hamzah tukar jadi waw. Lepas tu matikan Hamzah. Kuru. Okey. Hampir-hampir tepat, tapi belum betul lagi. Ustaz nampak Al-Jundi, Al-Fadil Ustaz, Naim. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Cubalah juga. Di sini ada empat wajah bacaan Ustaz. Wah, empat wajah. Kurang sikit daripada Kak Siti. Yang pertama, kita Ibdal Idgham. Ibdal Idgham ni ada dua wajah. Ibdal idgham berserta sakin, ibdal idgham berserta raum. Yang kedua naqal. Naqal pun ada dua wajah. Naqal berserta sakin dan naqal berserta raum. Oh, naqal pula, dah tambah naqal pula situ ya. Cuba. Dah tambah naqal. Okeylah. Kita bagi pada Ustaz Naim lah. Sebab Ustaz Naim jawab tu ada yang betul. Ada yang betul, ada yang tak betul. Jadi tak nak panjangkan masa. Ustaz Naim jawab tu ada yang betul, ada yang tak betul. Apa yang betulnya ialah Hamzah. Sekejap ya. Dah lari pula.
Okey, nampak lagi slide Ustaz kan? Hamzah ini berada di hujung, dia berbaris, sebelumnya waw. Yang Kak Siti jawab tadi, dia bertukar dengan pattern kalimah sebelumnya alif. Yang sebelumnya alif tu, perasan tak? As-sama'i nisa'u nisa'a, itu alif. Yang ni waw. Yang ni huruf waw. Jadi waw ni kita kena tahu pula, adakah waw ni waw asli ataupun waw tambahan. Okay, waw asli ataupun waw tambahan. Jadi di sini adalah waw tambahan, maka bacaannya ialah tukarkan huruf hamzah menjadi huruf waw seperti yang Ustaz Naim sebut tadi. Ibdal, hamzah, yang Kak Nur Aisyah dan hampir betul lah. Kak Nur Aisyah jawab tadi dah betul lah. Hamzah tukar jadi waw, itu betul. Tapi Kak Nur Aisyah jawab matikan. Jadi dia tak boleh matikan, dia kena idiom. Masukkan hamzah pertama dalam, sorry, masukkan waw pertama dalam waw yang kedua yang ditukar daripada hamzah itu. Itu maknanya idgham. Dan bila idgham itu, dia ada dipanggil sakin mahad, matikan betul-betul, kuru, dan dia ada raum, kurui. Macam Ustaz Nain sebut tadi, ada matikan sakin mahad dan juga idgham. Okey, yang ni betul. Yang nakol tu, sini tak dibaca dengan nakol, ya. Tak boleh nak nakol. Kenapa tak boleh nak nakol? Kerana waw itu adalah waw yang merupakan waw tambahan. Yang nakol tu adalah waw asli ataupun huruf yang asal lah, waw ataupun ya. Jadi yang Ustaz Naim sebut, satu betul, satu tak betul, Ustaz kira yang betul tadi. Okey? Tanya apa dia? Ustaz, hanya dua wajah bacaan je ke sini? Ya, hanya dua sahaja. Dia nakol hanya huruf yang sahih ya, boleh berlaku? Kalau nak nakol, huruf yang waw itu ataupun ya adalah merupakan huruf yang asli. Yang asli lah, huruf yang asli. Asli. Okay. Ustaz, jadi bacaan dia kurung, kita nabarkan dia ataupun kita nak kena buat raum? Ustaz boleh baca, tunjukkan macam mana bacaan dia? Dua-dua boleh. Kurung, matikan. Dan yang kedua, bunyikan. Kurui. Bunyikan waw baris bawah. Kurui. Itu bacaan raung lah dipanggil. Raung ni dia kena sentuh sikit. Lebih kurang 1/3 harakah. Kita sentuhkan waw baris. Bunyikan waw baris di bawah. Yang pertama tadi, tak bunyi langsung. Hanya matikan terus. Okey. Betul. Kak Ruth dah tulis tu. Okey. Ustaz. Ya, Kak Siti. Jadinya kat sini ada dua wajah. Wajah pertama, ya, wajah. Kita idghamkan waw tu dengan sukun. Okey. Okay. Yang wajah keduanya idghamkan dengan raw. Betul. Kita yang pertama kena sebut macam ni. Yang pertama, kita sebut macam ni dulu. Hamzah yang di hujung tukar jadi waw. Bermakna okay, ada dua waw. Ada dua waw. Waw pertama masuk dalam waw kedua. Yeah. Waw pertama idgham dalam waw yang kedua. Maka di situ dibahagikan kepada dua wajah, sama ada nak sukun mahad, nak matikan betul-betul waw, ataupun nak baca dengan raum. Itu maknanya dua wajah. Okey. Baik, pindah kepada soalan kedua. Jelaskan cara wakaf pada kalimah di bawah dan terangkan sebabnya. Yes. Alu naka, nak wakaf macam mana, sila angkat tangan. Yang ni senang je yang ni. Silakan. Payah juga ke? tak berani nak berhenti sini nampaknya. Oh yes. Okay, Kak Normawati. Silakan Kak Normawati. Baca dengan
tashil ke? Baca dengan tashil. Hamzah baca dengan tashil. Kenapa sebab tashil? Sebab Hamzah berbaris. Sebelum Hamzah, Hamzah di tengah berbaris. Dan sebelum Hamzah huruf mati. Jadi kita... tashil. Kita tashil lah maknanya. Kita tashil lah. Okey, itu jawapan Kak Normawati. Kurang tepat lagi. Bukan. Sorry. Okey. Ibdal sebenarnya. Ibdal oleh kerana kita tengok sebelum Hamzah huruf mati, sebelum huruf mati baris atas. Jadi ibdalkan Hamzah kepada alif. Ibdalkan Hamzah kepada alif, maka bunyinya apa? Yes. Macam sama je lah kan. Ya, dan tashil lah. Bukan. Okey. Tak tepat tu. Ibdal atau tashil tu tak tepat. Okey, tak apa. Nanti kita dengar. Terima kasih Kak Namati. Okey, Kak Baya pula. Kita dengar Kak Baya jawab macam mana. Assalamualaikum, Ustaz. Kita Hamzah dalam satu kalimah, Hamzah berbaris dan huruf sebelum Hamzah berbaris sukun, kita naqalkan baris Hamzah kepada sin. So kita wakafkan dengan bacaan wayasalunaka. Wayasalunak. Okey, wayasalunak. Okey. Baik. Okey, terima kasih Kak Baya. Okey, alhamdulillah. Itulah jawapan Kak Baya tu betul. Ya, hukumnya ialah naqal. Ya, okey, naqal pindah ya, pindah. Macam ni kita tengok Hamzah tu berada di tengah. Okey, Kak Namawati sebut tashil tu, yang tashilnya macam ni. Bila Hamzah berada di tengah, sebelumnya tu ada huruf tambahan. Sekarang ni Hamzah berada di tengah. Sebelum Hamzah berbaris, sebelumnya mati. Yang tashil tu dia kena sebelumnya berbaris. Sebelumnya berbaris. Hamzah berbaris dan sebelumnya berbaris. Itu baru boleh tashil. Kalau yang ni, ini paling senang. Pattern macam ni paling senang. Hamzah berbaris, sebelumnya mati, kena naqal. Dalam keadaan mana pun kena naqal. Ya. Yeah? Yang mana huruf yang mati itu huruf yang sakin soheh lah. Huruf yang mati seperti huruf sing ke ba ke ta. Yeah? Kecuali alif waw ya tu, huruf mat tu lain ceritanya. Yang ni kita nak call. Wayasalunak. Okey, baik. Alhamdulillah. Itu saja. Jadi kita dah ada dua orang yang ya, dapat menjawab soalan tersebut. Wajah Ibdal tak ada ke Ustaz? Wajah ibdal, ibdalkan jadi apa? Alif, jadi yasalu nak. Tak ada. Nak ibdalkan Hamzah jadi alif. Jadi yasalu nak. Macam mana sin tu jadi tiba-tiba hidup? Siapa yang bagi nyawa? Tak tahulah, ni nota ni macam ada dua, Ustaz. Dua wajah katanya. Satu ibdal, satu naqal. Satu ibdal, satu naqal . Nak kena check lah siri ke-12 ni. Okey. Nanti kena tengok pula . Ibdal. Ibdalkan Hamzah jadi alif. Dia kena tengok macam ni tu rasa tu. Kak Ros. Hamzah tu berumahkan apa? Okey. Sekarang ni Hamzah ada rumah ke tak ada rumah? Yang ini Hamzah tak ada rumah. Yang ni tak ada rumah. Yang Kak Ros bagi tahu tu contoh yang Hamzah ada rumah alif. Ya ke? Untuk yang tu Hamzah ada rumah. Yang ni Hamzah tak ada rumah. Dia tumpang aja rumah sin. Okey. Yas'alu, lepas tu dia tumpang rumah alif. Lepas tu lagi satu, tapi ataupun yas'alu tanpa rumah. Tak apalah Ustaz, nanti saya cek semula. Okay, baik. Tapi yang ni dua wajah. Okay. Wajah. Ustaz? Ya.
Ya. Jadi dekat sini nakor tu berlaku dalam satu kalimah lah. Tapi kita belajar waraj kan, nakor tu nakor berlaku bila pertemuan dalam dua kalimah kan? Kita kena faham. Terpengaruh dengan waraj. Waraj lain. Uh-huh. Ini sekarang kira Hamzah. Hamzah ni satu kalimah. Satu kalimah ke dua kalimah dia boleh nakal. Bila mana ada huruf yang mati bertemu dengan Hamzah. Huruf mati bertemu Hamzah, satu kalimah, dua kalimah, dia boleh nakal. Masa wakaf. Okay? Masa wakaf. Wakaf. Masa wakaf. Okay. Yeah? Tak boleh dengar suara Ustaz. Macam mana ni? Ustazah Muhammad Zainal tak boleh dengar suara Ustaz. Mungkin ada masalah setting tempat Ustazah ya? Tak sebab connect lagi pada audio. Oh, tak connect. Okey, kena check dulu situ. Baik, kita terus ya bacaan. Silakan orang yang pertama, Jaramia, untuk baca ayat 203. Sekarang keluar kan di skrin ayat Quran. Okey. Silakan. Okay, assalamualaikum Ustaz dan rakan-rakan. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma 'alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma ma'alaih limanittaqi. Macam what? Panjang je. Macam panjang gitu. Macam panjang je, pendekkan sikit. Limanittaqi. Okay. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Okey, baik. Allahu azim. Okey, alhamdulillah. Ada zilyah yang dibaca dengan imalah tu, dan ada sakin mafsul yang boleh dibaca dua wajah. Apa ni, tahqiq dan saktah. Okey. Terus ayat 204 dan 205, dua ayat Al-Jundi. Undur diri Ustaz. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Salam. Nak pergi mana tu? Kerja? Saya Ustaz. Okay, baik. Jumpa lagi. Okay. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Okay. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa alad الخصام. Okay. وإذا تولي سعي في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ. Apa beza yang pertama dengan kedua? Yang pertama? Yang pertama tadi saya wakafkan dekat al-ardh. Okey. Yang kedua tu? Yang kedua tadi saya baca secara saktah bagi saktah. Khulaf. Yang ketiga? Al-ardh. Yang ketiga saya baca khallat secara tahqiq pada al-aur. Okey, cuba baca sekali lagi yang tahqiq. Wa idza tawalla sa'ifil ardi li yufsida fiha wa yuhlikal harth wan nasl.
Wallahu la yuhibbul fasad. Okay. macam nak pergi lagi kan? Tak landing lagi tu. Pergi lagi tu tapi tak cukup. Tak apalah ya. Bila menghadap okay. Ustaz. Tak. Okay, alhamdulillah dalam bacaan Ustaz Naim tadi kita nampak hukum alif lam kan? Alif lam. Jadi seperti biasalah alif lam kita akan buat dua track lah. Pertama sakta, kedua tahqiq. Yang sakta tu khalaf. Yang ikut khalaf sama ialah khalat. Okey. Yang kedua pula ialah tahqiq. Tahqiq itu ialah untuk khalat saja. Sebab khalat dia boleh dua wajah. Dia boleh sakta, boleh tahqiq. Okey. Baik, seterusnya ayat 206. Kak Saidah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم سكتها للأخذ يا أنت خلاف يا kemudian nakol khalaf ke nak buat tahqiq khalat nakol sahaja tahqiq tak boleh tahqiq tak boleh ya nakol sahaja ya وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ Ustaz? Okey. Nakol betul? Nakol maknanya saktah dengan nakol saja Ustaz sini ya? Ya, dua wajah saja. Dua saja maknanya khalat tak ada tahqiq Ustaz dia? Bil tu tak ada. Tak ada. Dia macam ni. Ni kita dah jumpa juga sebelum ni. Kalau kita nak wakaf pada kalimah yang ada alif lam, yeah. Macam Sat Naim tadi kalimah al-ab. Okey. Sekarang ni Kak Saidah kalimah bil ismi. Mana-mana kalimah yang ada alif lam bertemu yeah. Hamzah, kita yeah. cuma boleh buat dua cara je. Sama ada saktah atau naqal. Okey. Tahqiq tak ada. Wajah tahqiq tak ada. Okay. Khalaf ke khalat ke sama. Ya. Yeah. Okey. Fahasbuhu jahannam wa labisal mihad. Okey. Okey. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Baik, seterusnya ayat berikut ialah Kak Absah. Kak Absah MJ dari Singapura. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardhatillah. Berapa harakat ibtigha' tu? 6 Ustaz. Macam 4.5. Macam 4.5. Nak cepat. Panjangkan lagi. Baik, semula saya. Semula. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardhatillah. Okey. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardhatillah. Okey. Wallahu ra'ufum bil ibad. Okey, baik. Habis. Terusnya ayat berikut 208. Saya Ustaz. Ya? Okey, silakan. Dua ayat. Okey, baik. Insya-Allah saya baca Ustaz. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Okay, baik. Itu track khalaf. Khalaf. Dan okay, khalat. Ambil daripada udkhulu boleh Ustaz? Boleh. Udkhulu. Okey, insyaAllah. Udkhulu fis silmi kaffatan wa la
tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Baik. Astagfirullahaladzim. Menyelendi mengejut semuanya. Okey, terus yang berikutnya Kak Natra. Ya, ni ustaz, minta maaf lah tengah pening lalat ni Hamzah ni. Tak apa, pening lalat tak apa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalim minal ghamami wal malaikatu wa qudiyal amr. Okey, itu nakot. Betul, itu nakot. Baik, terus buat sakta. Terus sakta. Wa qudiyal amr. Wa qudiyal amr. Okey, track. Track untuk khalaf selesai. Sekarang track untuk khalaf. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalim minal ghamami wal malaikatu wa qudiyal amr. Okey. Lepas tu saktah ya. Hal yanzuruna illa ha? Kalau nak sokat pun boleh waqudiyal amr. Okey. Wa ila Allahi tarji'ul umur. Wa ila Allahi tarji'ul umur. Baik, alhamdulillah. Ha, ini contoh Wakaf pada kalimah yang ada alif lam. Samalah. Al-am dan al-umur. Ya? Baik. Okey. Okey, silakan Kak Su. Kak Su. On mic Kak Su. Daripada Singapura Kak Su. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Okay. Sal bani Isra. Panjang lagi. Tak cukup. 6. Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinah. Okay. وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Okay, baik. Alhamdulillah. Lagi satu Ustaz. Khalafnya Ustaz. Khalaf. Ya. Situ je kan? Dua, satu-satu kan? Baru satu set. Ya. Yeah. Yang khalatnya. Wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allah shadidul iqab. Okey, baik. Alhamdulillah. Dua track ya, untuk khalaf track pertama dan khalat track yang kedua. Okey, baik. Tersambung kepada ayat berikutnya. Silakan Cik Amir. Baru kenal.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi daripada Kuala Lumpur. Suara serak lagi Ustaz. Ya, yeah, serak lagi. Kena minum air zam-zam tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lilladzina kafarul hayatud dunya wa yaskharuna minalladzina amanu. وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Okey, dua track di situ. Falaf dengan Khalat. Kalau katakanlah nak wakaf pada Yasha', berapa wajah tu kalau nak wakaf pada Yasha'? Allahu Akbar. Belum study lagi Ustaz. Kalau apa ni, suara Ustaz jelas lagi ke sekarang ni? Jelas. Jelas kan? Sebab kat sini ni hujan lebat dan berangin ribut. Okey, mudah-mudahan selamat. Kalau ingat yang Kak Siti ada cuba menjawab perkataan kuruk tadi, jadi Kak Siti jawab lima wajah. Jadi itu adalah untuk pattern yang ni, yang Yasha' ni, dia ada alif. Yang alif ni baru dia lima wajah, iaitu Hamzah kita tukarkan jadi alif. Nampak tak? Yasha' ada Hamzah hujungnya, Hamzah berada di akhir kalimah. Hamzah itu ditukarkan menjadi alif, bermakna ada double. Maka Yasha' satu panjangkan, dua harakat boleh, empat harakat boleh, enam harakat pun boleh. Dah tiga wajah di situ. Dan juga boleh lagi baca dengan enam harakat berserta tashil. Berserta tashil. Enam harakat, tashil, tashilkan Hamzah dan raw. Yasha'u, itu raw, bunyikan sedikit. Kemudian dua harakat sahaja Yasha'u dengan tahsilkan Hamzah berserta raw. Yasha'u, menjadikan jumlah semuanya ketika nak wakaf pada kalimah Yasha' adalah lima wajah. Boleh ya? Saya amin, boleh? Nanti yang akan datang itu saya study balik tu. Okey, baik. Tak apa. Boleh tengok rakaman. Okey. Yang penting yang penting cuba ingat di sini boleh lima wajah kalau nak wakaf. Itu je dulu. Insya-Allah. Okey, baik. Kita terus pergi ke ayat berikutnya Kak Rufaiza, ayat 21. Sekarang kita mana? Siti Mariam. Saya Kak Siti kan? Kak Siti. Kak Siti, sorry Kak Siti. Oh, okey. Oh, Amir dia ada dua kali je Amir. Okey Kak Siti, silakan 2, 1, 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atsallahu an-nabiyyina mubasysyirina wa munzirin. Okay. Sekarang Kak Siti berdiri itu dah boleh buat track kedua untuk falat. Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atsallahu an-nabiyyina mubasysyirina wa munzirin. وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Sekali lagi Kak Siti. وَأَنزَلَ. وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَا اخْتَلَفُوا فِيهِ. وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Okey Kak Siti, adjust sikit bunyi imalah tu. Imalah tu turunkan sedikit lagi. إِلَّا بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ
A T D E F I G H I J J bukan J J Mim Ba'dima J Mim Ba'dima J Athumul Bayinatu Baghyam Bainahum. فَهَدَاللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ. Wajah kedua. فَهَدَاللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ فَهَدَاللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ مِنَ الْحَقِّ بِإِذْنِهِ وَاللَّهُ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Jaga-jaga mak itu cukupkanlah. وَاللَّهُ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Okey, baik. Terus. Allahu Akbar. Okey, baik. Kita terus ayat berikutnya ya. Hasib betul. Hasib betul. Bila Kak Mariani. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُم تِكُم مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُم مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا أَلَا إِنَّ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. Okey, baik. Kalau kita nak wakaf ya Kak, Kak Siti, kalau nak wakaf pada wad-dharra, nak wakaf di situ berapa wajah ya? Wad-dharra. Lima wajah. Lima wajah. Itu hamzah tu ditukar menjadi huruf apa? Huruf alif. Huruf alif. Eh, panjangnya berapa harakat? Boleh baca dua harakat, wad-dharra empat harakat, wad-dharra enam harakat, wad-dharra kemudian akhirnya enam harakat. Wajah ketiga. Wajah keempat. Wajah keempat, enam harokat dengan tasil ma'arum. Okey, tasil ma'arum. Okey, wajah kelima? Dua harokat dengan tasil ma'arum. Okey, tasil ma'arum. Wah, hebat ni. Cakap Arab lagi. Tasil ma'arum. Okey, alhamdulillah. Terima kasih. Ya. Okay. Terima kasih, Ustaz. Bahasa Arab tu, Ustaz. Ma'am, ma'am. Yeah. Oh, maaf ya, maaf. Terima kasih, maaf. Okey, ayat berikutnya. Kak Aisyah. 215. Kejap Aisyah ya. Kenapa tak video tak buka? Alamak. Line tak, line tak okey dah. Baru nampak. Video tu pun takut, Ustaz. Ni Ustaz, saya nak tanya dulu ya, Ustaz ya. Yang itu yang yes alunaka tu kan macam tadi lah kan. Ya betul. Dia, kalau nak saya nak sambung jadi tak ada masalah apa-apa kan. Ya, saya terus baca yes sambung biasa aja kalau wakaf je. Jadi yes alu je tadi kan.
Lepas tu kan Ustaz, yang bawah tu saya nak lepas kul tu falil walidaini wal, saya saltah. Lepas tu kalau katalah saya tak cukup nafas kan, saya nak nakal di situ juga eh. Wal nakal boleh, nak saltah boleh. Boleh pilih dua. Sebab dia bukan pada wakaf pada kalimah yang wakaf ada alif lam, wakaf pada kalimah yang ada alif lam, boleh dua. Nak pilih yang mana satu? Kalau yang saya ambil nak, kalau saya ambil saltah boleh, tak ada masalah. Mana-mana wajah boleh. Kalau saya ambil saltah wal akrabin, tapi nafas tak cukup, saya termasuk wakaf di situ. Jadi dia ada dua lah tu. Tak payah. Dia macam ni. Sekarang ni kalau kita nak wakaf pada tempat yang tidak ada tanda wakaf, tidak ada tanda wakaf, kita di sini boleh dua wajah. Kalau wakaf pada alif lam yang bertemu hamzah, iaitu saktah boleh, nakol pun boleh. Kalau kita wakaf pada kalimah yang tidak ada tanda wakaf, sama ada nak baca dua-dua, silakan. Nak baca boleh je. Oh, jadi tapi dia tak ada takik Ustaz eh? Takik saja tak boleh. Okey. Saya cuba Ustaz eh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka madza yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Wal aqrabin. Okay. Betul. Saya terus sambung eh. Wal yatami wal masakini wa ibnis sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Nak buat gitu pun boleh juga. Seakan-akan menjadikan wal aqrabin itu dah ada tanda wakaf. Tapi yang terbaiknya kalau dah berhenti macam tadi, wal aqrabin kemudian wal aqrabin, so kita kena patah balik falil walidaini wal aqrabin wal yatami dengan track khalas. Saya baca semula eh. Falil walidaini wal aqrabin wal yatami. Sakta. Falil walidaini wal أقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعل. Sekejap. Selesai track sekarang. Wajah ataupun track khalat. Falil walidaini wal aqrabina wal yatami. Falil walidaini wal aqrabina wal yatami wal masakin wabni sabil. Terus. Wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Terima kasih Ustaz. Sama. Baik, terus 16. Ayo Ustaz. Assalamualaikum. Kak Amal. Assalamualaikum. Sila Kak Amal. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Okay. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Tak boleh gitu. Track yang pertama tadi sakta. Okey, lupa. Yang kedua pun sakta juga. Sekali lagi track kedua. Sakta ma'lunah. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Okey, track ketiga baru tak ada sakta. Okey. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Okay, yang ni pun sama eh, Ustaz. Okay. Wa asa an tuhibbu shay'aw wa huwa syarrul lakum. Okay. Wa asa an tuhibbu shay'aw wa huwa syarrul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'aw shay'a wa asa
an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Okey. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Terus apa ni? Cik Amin sekali lagi. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yas'alunaka 'anil syahril harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabir. Wasaddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. والفتنه اكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا اتفصل يا حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا اوكي oh ini masalah sikit ini Sejujur saya. Okey, silakan. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wal akhirah. Okey, betul. Itu track pertama dengan track bila gunnah bagi khalaf. Tahqiq sakin maksud. Track yang kedua. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wal akhirah. Okey, selesai track khalaf habis. Okey, sekarang track khalad. Wa man ambil air dulu Ustaz. Terak. Boleh boleh silakan. Ha. Seronok duduk dekat masjid kan ada banyak air zam-zam. Alhamdulillah. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wal akhirah. Okey habis. Tak ada tahqiq Ustaz? Tak ada tahqiq ketika wakaf. Oh tak ada tahqiq yang? Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Okey alhamdulillah. Sibuk, jadi nak buat makin sakit mahsul ke? Jadi dah dia tak ada sakta, dia cuma tahqiq aja. Dia satu track aja. Habitat a'maluhum untuk khalat, dia tak ada sakta. Dia cuma tahqiq. Jadi bacaan last kali untuk khalat tadi, hanya satu track sajalah. Cuma dia pecah kepada wal akhirah tu dua. Wal akhirah sakta dan naqal wal akhirah. Ya? Yeah. Dia oh, ada wajah sakit ya Ustaz ya. Mana masuk kalau khalatnya an. Dia tak ada Maksud ni tak ada. Okey Kak Ros. Macam mana Kak Ros? Siapa layan Kak Lina dulu? sebab Kak Lina tak reti. Sebab saya tadi dia dah buat apa ni? Dia buat khalaf, dia dah ulang dulu sini, lepas tu dia dah buat khabit, dah buat sakin mafsul. Lepas tu dah habis. Lepas tu dia dah mula dengan yang khalat idgham al-ghunnah kan. Jadi dia dah buat sampai betul. Sampai ini habitat dia baca sebagai tahqiq. Teruskan sampai okey. Okey. Lepas tu dia tak kena Allah, buat akhirat. Habitat ni sakin mausul tak ada ya? Dengan sakta. Fa'ula'ika habitat. Maksud kalina dengan sakta ke? Sakin mausul. Maksud Kak Alina dengan sakta ke? Yalah, dengan sakta tak adalah sebab track khalat. Khalat di mana ada sakta pada sakin mausul? Dalam usul khalat tak ada sakta pada sakin mausul. Sebab tu tak baca. Dia cuma baca tahqiq aje.
Jadi kena table, table usul untuk khalat bagi hukum sakin mafsul kena clear. Untuk sakin mafsul khalat hanya satu wajah sahaja, iaitu tahqiq. Ha, jadi kalau faham yang tu selesailah, maknanya kita tak clear lagi sini. Nah, sebab tu tak dibaca dengan sakta. Boleh faham? Ha. Ke Kak Lina nak baca sakta juga kat sini? Kak Lina, tak ada. Kalau dia buat sakin mafsul, tak ada. Kalau dia buat sakin mafsul, dia tak boleh baca sakta lah. Dia untuk yang dia punya wakaf tu, dia kena baca tahqiq atau naqal je. Untuk khalat. Untuk khalat. Okay, last kali tadi. Last kali tadi bacaan Cik Amir tadi khalat. Itu dah faham kan? Okay. Maknanya dia bawa bacaan qallat. Macam mana bacaan qallat? Dia gunnah. Wa man yartadid ma'al gunnah. Kemudian fa'ula'ika, itu mak wajib 6 harakat. Habitat a'maluhum, ini dinamakan sebagai sakin maksul. Nama hukum sakin maksul. Nama hukum sakin maksul. Cara baca untuk qallat tahqiq sahaja. Tak ada sakta. Ha, sakin mafsul tetap ada sebab ia adalah satu nama hukum. Ha, jadi main dia sakin mafsul. Pecahan dia, cara ni macam mana sakin mafsul untuk khalat? Ha, itu. Untuk khalat macam mana? Untuk khalat macam mana? Faham? Okay, InsyaAllah nanti tengok balik video. Okay. Maknanya title di table itu, title di table itu sakin mafsul. Dalam table tu dibaca dengan tahqiq untuk khallad, dibaca dua wajah untuk khalaf, iaitu tahqiq dan sakta. Itu aja. Okey, ya Kak Ros. Ke siapa tadi? Kak Siti ke Kak Ros? Okey, saya dulu. Okey, tak saya muskil track khallad ni ustaz, sebab khallad ni kalau yang apa tu, yang alif lam yang ada sakta tu kan, dia sepatutnya ada dua wajah lah kalau dibaca di tengah-tengah ayat kan. Boleh baca wal akhirati wa ulaik, macam okay, tu kan. Okay. Dan juga boleh tahqiq kan. Wal akhirati wa ulaik. Tetapi bila dia waqaf, katakanlah saya baca track khallat aja yang tahqiq di sini. Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Saya tak boleh baca tahqiq di situ ya ustaz. Bila saya tak boleh baca. Ha, kenapa ya? Tak boleh baca sebab dia dah datang hukum. Tak payah pelik. Satu menu kalau kita nak wakaf di sini, hanya itu sahaja boleh makan. Seolah-olahnya macam tu. Kalau kita pilih menu yang ni untuk ketika wakaf, itu sahaja kita boleh makan. Apa dia? Oh, hanya ada menu saktah dengan naqal sahaja. Iya, menu tahqiq tak ada. Tak ada sebab okay. Kita nak, saya ingat selama ni ada. Sebab kita nak makan dalam tu. Kalau kita nak bawa sambil jalan-jalan tu, lain pula cara makannya. Okey. Ya Kak Siti. Ustaz, pada ayat ni kita ada 6 wajah kan? 6 wajah. Tak kira pula berapa wajah. Ambil wajah tadi eh. 6 wajah. Okay, 6 wajah. Pertama bila guna tahqiq. Tahqiq dan sakta. Sakta, naqal. Sakta, lepas tu yang kedua tu, kita naqal. Ulang balik untuk naqal lah. Dua wajah situ kan? Dua wajah situ. Wajah ketiganya, bila guna lagi, sakta. Lepas tu kita naqal. Empat wajah kan? Lepas tu, wajah kelima dia, tahqiq sakta. Wajah keenam dia, tahqiq naqal. Betul ke? Betul. Betul tu. Kak Siti dia cuba buat kesimpulan pula dengan apa yang telah dibincangkan tadi. Alhamdulillah lagi faham. Okey. Baik, terus Kak Rukhaizah. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Okay. Wallahu ghafurur rahim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Okay. Qul fihima ismun katsirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Okay. Track khallada. Ikhallada. Qul fihima ismun katsirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka madza yunfiquna qulil 'afwa. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Dah. Okey, baik, alhamdulillah. Ah, betul. Ha? Senang aja ya track Kak Rukhaiza baca tadi. Ya. Ada bila gunah. Ambil yang last. Okay. Okey, baik, terusnya Kak Fazilah, silakan. Satu ayat fid-dunya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fid-dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka 'anil yatami. Qul islahul lahum khair. Islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Okay, betul. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih walau syai'a Allahu la'anatakum. Walau syai'allahu la'natakum. Okay. Inna Allah azizun hakim. Salafallahu azim. Terima kasih Ustaz. La'natakum. Cara nak wakaf diulang dua kali sebab dua wajah. Tahqiq dengan tashil. Fa'ikhwanukum pun sama. Diulang dua kali sebab wajah. Dan tashil. Ya. Okey, betul lah tu. Terima kasih. Terusnya sama-sama Ustazah Muhammad Zainal. Ada ke dah boleh masuk ke dah dengar suara ke? Tak nampak dia kat line Ustaz. Nampaknya kena ada badal lah. Badal eh. Mak badal silakan. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la tankihul musyrikati hatta يؤمن ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Okay, itu pertama. Ataf kat min musyrika boleh Ustaz? Ke? Walau aja boleh. Walau aja. Okay. Walau a'jabatkum. Ketiga. Memang macam nak buat. Yang ketiga kena ada mula lah kot ya Ustaz. Nak kena idramkan tu. Boleh juga. Boleh juga. Terus boleh aja. Juga? Yang walau. Pertama Kak Ros baca apa tadi? Yang pertama? Yang apa? Pertama saya baca khalaf tanpa dengung dan tanpa saktah dan tahqiq di sakin mafsul. Walau ajabakum. Lepas tu saktah kan? Okey, itu dua. Lepas tu saya buat saktah apa? Dua. Yang ketiga saya nak buat ma'arunah belum lagi. Ada lagi? Belum. Naqal wala wa
wala wa'jabat. Oh, sebab dia dekat oh, sebab dia dekat hujung. Alamak. Sebab kita waqaf, ya. Sebab kita waqaf. Okey. Saya nampak sebab dia ayat dia tu panjang, ustaz. Sebab ayat dia panjang, saya ingatkan dia bukan di hujung. Okey. Wala wa'jabatkum. Okey. Boleh. Okey. Ha, habis. Track khalaf dah habis. Track khalaf. Okey. Khalaf pula. Sampai dia pun lelah. Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum. Yang kedua. Ah, ada dua lagi. Oh, okey, okey, okey. Nakal. Tak, dia dua. Wala wa'jabatkum. Maknanya khalat hanya je. Khalat tiga, khalat dua. Apa yang khalat dua tak ada satu tu? Saktah. Saktah dia tak ada. Saktah. Tak ada saktah. Okey. Baik, terus. Okey. Wala tunkihul musyriki. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ. Ini sama macam tadi lah. Sama tadi. Kulang di walau a'jabakum. Ketiga. Walau a'jabakum. Okey, track khalat. Wala 'abdum mu'minun khairum min musyrikin walau a'jabakum. Walau a'jabakum. Okey, terus. Ulaika yad'una ilan nar. Wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biiznih. Okey, tu tashil ke apa? Cadangnya tashil lah tu ustaz. Tak tahulah. Biiznih. Cuma wajah wajah yang dia satu lagi takik pun boleh. Okey, takik. Wal maghfirati biiznih. Okey, betul. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Okey, alhamdulillah. Boleh ya? Cara nak wakaf pada sakin mahsul tu. Walau a'jabakum. Okey, tiga wajah. Baik. Kita teruskan lagi. Kak Wan Fazila. Wan Fazida. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Qul huwa adzam fa'tazilun nisaa'a fil mahiid wa la taqrabuhunna hatta yattahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min hayth. فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Hey, alhamdulillah. Okay. Suara ustaz ada dua. Kena mute dulu sekejap. Suara ustaz ada pantul. Pantul suara. Okay.
Baik, bacaan tadi Kak Wan Fazil dah baca tadi, dia berhenti pada faktuhunna. Jadi dia dah tahu cara nak wakaf di situ. Dia wakaf dengan tukarkan hamzah jadi huruf alif. Fatuhun, ya. Okey, terus kepada Kak Nohayati. Dua ayat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annishitum. Fa'tu harsakum annishitum. Okay. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annishitum. Yang ketiga ni bacaan siapa? Saya. Tak salah, bukan tiga, ya. Dua je. Okey. Dua saja. Minta maaf. Waqaddimu bi anfusikum. وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ. Okay. Wallahu sami'un alim. Baik, alhamdulillah. Azim. Okey, baik, terus ke ayat 225. Silakan Kak Ismirah. Okey, saya Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Assalamualaikum. Okey, baik, alhamdulillah. Ini biasa je hukum. Ada bila gunah. Ini mati bertemu dengan ayah. Okey, seterusnya Kak Lina. Sila Kak Lina, 227-228. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in 'azamu at-talaq fa innallaha samii'un 'aliim. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Okey, kuru tadi kasih Kak Lina sukahat lah, mana tak buat dengan wrong kan. Okey juga, tak ada masalah, ya, tak ada masalah. Wrong tu wajah tambahan, kalau nak buat silakan, tak nak terus saja. Kalau okay. Orang nak bunyikan macam mana Ustaz? Ulang semula. Kalau orang bunyi sedikit saja. Salasata qurwi. Salasata qurwi. Salasata qurwi. Qurwi. Okey. Salasata qurwi. Wi tu kita sentuh sikit, kita yang dengarlah qurwi.
Okey, tak payah panjang. Jangan kurwi. Jangan panjang. Hanya letak dia baris di bawah sekejap saja. Okey. Baik. Okey, ulang kena ulang balik. Yang sini walai. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Okey, itu wajah naqal. Wajah okay. Kedua? Wal yawmil akhir. Okey, itu track khalaf dengan bila guna. Sekarang tukar track. Okey. وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَنْ يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Okay. وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Terus. وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ وبردهن في ذلك ان ارى الى وبعولتهن احق بردهن في ذلك ان ارادوا اصلاحا في ذلك ان ارادوا اصلاحا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Astagfirullahal azim. Okey, darajatun wallah itu sengaja Kak Lina sambung jelah tu. Kan? Kalau sambung nampaklah wajah ada hidung bila runah, boleh baca berulang kali situ. Kalau dah wakaf selesailah. Darajah selesailah, tak ada apa-apa hukum berkaitan dengan bila runah atau ma'al runah. Okey. Baik, alhamdulillah. Kita selesai juga pada petang ini, pandai susun ayat 228 632. Pandai betul pilih apa ni masa untuk apa ni sesi pengajian kita. Terima kasihlah kepada semua yang baca pada petang ini. Baru tengok cek, oh banyak rupanya ada apa ni cek. Saya tak boleh dengar, tak connect lagi. Okey. Jangan berundur sang tentera. Okey, terima kasih kepada semua pembaca pada petang ini. Terima kasih juga pada Datin dan juga pada tim untuk program kita pada petang ini. InsyaAllah kita bertemu pula pada minggu hadapan, sambung ayat yang berikutnya. Yeah? Okey, wallahualam. Atau ada apa nak tanya? Tak ada kan? Tanya minggu depan, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami dengan Al-Quran. Jadilah Al-Quran sebagai pemimpin kami, cahaya petunjuk dan rahmat kepada kami. Ingatkan kami, Allah, apa yang kami lupa dari Al-Quran. Ajarkan kami, Allah, apa yang kami belum tahu daripada Al-Quran. Bila kami, ya Allah, kekuatan dapat belajar Al-Quran, mengajar Al-Quran. Sepanjang malam, siang, jadilah Al-Quran sebagai syafaat kepada Allah. Sallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa lagi insyaAllah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.